是我的命运。Movie ini telah dapat banyak-banyak anugerah di International Film Festival. Jadi ini saya rasa sudah mendapatlah pengiktirafan yang sangat-sangat tinggi di peringkat antarabangsa. Jadi saya rasa bahawa peristiwa Mei 13 adalah satu makna yang ataupun satu peristiwa yang cukup istimewa untuklah semua warga Malaysia. Tetapi movie ini sebenarnya dia menggunakan satu approach yang sangat dalam pandangan saya humanitarian. Sangat lembut, sangat soft, dan saya percaya bahawa ini sebenarnya satu movie untuklah keluarga-keluarga mangsa semasa Mei 13. Jadi saya rasa wajiblah untuk kita rakyat Malaysia masuk ke pawangan untuk menyokong movie ini, bukan hanya kerana ini sudah dapat, ini adalah filem Malaysia, tetapi kerana ini memang satu filem yang bermutu tinggi. Saya menonton, saya berfaham bahawa memang dia merupakan satu filem yang director telah membawa satu watak ataupun cerita dalam konteks yang agak berbeza, iaitu tentang penceritaan tentang peristiwa semasa kejadian tersebut, tetapi membawa perspektif yang berlainan, iaitu di mana keluarga mangsa ingin mencari balik dia punya relatif ataupun keluarga-keluarga yang telah terkorban masa tersebut. Dan saya dapat lihat bahawa director tu memang dia punya sinematografi, dia punya cara pembikinan filem dia memang ada kelainan. So bagi penonton-penonton di luar sana yang meminati filem sebegini, datanglah menyaksikan filem ini pada 18 Julai di pawagam terdekat anda. Filem ini berlatar belakangkan tahun 1969. Setahu kita semua kan, memang sejarah titik hitam di Malaysia. Dan memang pada permulaan bila saya memberitahu kepada kawan saya ataupun penerbit ataupun pelabur ke, mereka setahu saya nak buat filem ini rasanya boleh ke? Lagipun memang menyentuh tentang titik sejarah Malaysia yang memang pahit dan juga pilu ini kan. Tapi memang bagi saya satu pengalaman yang begitu besar, sebab bukan saja kita membuat sebuah filem, saya juga menjalankan kajian tentang tanah perkuburan yang berada di Sungai Buloh, dan selepas 12 tahun baru saya berani nak buat filem ini. Dan memang akhir kata filem ini khas untuk Malaysia, tanah air saya yang tercinta. 天气真的是一个蛮挑战的，因为尤其有一部戏就是我躺在床上，然后那个先生丢我镜子的那个部分，那是在没有冷气的情况之下，为了要联系，我在床上躺三四个小时。那除此之外，我觉得最大的挑战还是语言的部分，因为这不是我熟悉的语言，我要重新去学习一个新的语言，在短短的两个月当中，对我来说是一个蛮大的挑战。Memang cuaca di Penang dan di Malaysia memang panas. Ada satu cabaran yang besar sebab ada satu watak dia sebagai seorang wanita, seorang isteri, dan satu scene tentang dia kena baring atas katil dan tidur selama 3 jam. Sebab kamera nak standby, so dia kena baring kat sana, cuaca lagi panas lagi. Dan yang satu lagi cabaran adalah bahasa, sebab bahasa yang digunakan lebih kepada logat ataupun dialek tempatan, memang berbeza dengan bahasa di Taiwan. Itulah dua cabaran yang besar bagi watak dalam filem ini. Saya Perli Chua, watak di dalam filem ni Toa, itu Chinese opera punya actress. Mak saya bukan nyonya, abah, babah lah. Jadi mak orang Cantonese, jadi daripada kecil-kecil, you know,
dekat rumah pun selalu kita dengar daripada transistor radio lah ada Chinese opera. Jadi bila ada Chinese opera punya pementasan, kita berdua-dua pergi tengok lah. Jadi ada sikit lah, sebanyak sedikit pun tahu-tahu ya, bunyi-bunyinya ada. Jadi tahun 90-an saya ada pergi belajar sebab saya memang actress. Jadi kena belajar lah macam-macam performance kan, art performance. Jadi ada tahulah sikit macam mana agaknya. Jadi kali ini director bagi satu challenge untuk nak nyanyi. Sebab saya actress, nyanyi opera lain nyanyian, style nyanyian dia. Jadi saya pun, dia orang pun bagi kita katakan guru lah, sifu lah, ajar saya 3 bulan. Jadi adalah belajar sikit. Jadi tak payah selalu pergi tengok opera. Saya daripada kecil pun dah tahu dah. Harap warga negara Malaysia akan datang tengok cerita Snowy Midsummer. Terentak di Pawagam Malaysia bermula 18 Julai 2024.